Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera. Saya Hazirah binti Haji Jalil, salah seorang daripada dealer untuk public gold, dan ingin dinyatakan di sini, uh, disclaimer, saya bukanlah seorang yang pakar dalam bidang emas maupun public gold lah. Cuma saya ingin mengongsikan apa yang saya tahu dan pengalaman saya. Lama sudah saya akan membuat video, tapi belum jumpa masa yang sesuai ataupun topik yang sesuai. Macam ada saja in the stars are not aligned somehow. Tapi kalau difikirkan macam first video is going to be um, probably the worst anyway. Jadi teruskanlah saja. Hopefully it's going to be the start of something bigger, insyaAllah. Okay, so since Ani pertama kali membuat video, mungkin kan disentuh sedikit kenapa saya sendiri terjerumus macam perkara yang terbaik terpulang lah, melibatkan diri dalam dunia emas ni adalah mulanya kira-kira dalam setahun 3 bulan yang lalu saya ternampaklah seorang kawanan ni posting pasal emas Selama ni memang tahu emas ni berharga, ia dapat menolong petani saat petani memerlukan kewangan dari segi kewangan maksudnya, tapi kurang ilmu sedikit pasal jongkong emas ni, menjadikan emas ni sebagai satu pelaburan atau simpanan jangka masa panjang. Okey. Yang saya tahu sebelum-sebelum ni memang emas ni memang ya sesuatu yang berharga. Even masa first time ataupun pertama kali saya membeli emas untuk diri sendiri adalah pakai saya punya mas kahwin masa tu. Mama saya menasihati supaya duit mas kahwin itu ditukarkan kepada emas jadikan emas lainnya supaya duit itu indah hilang begitu saja. Berbalik kepada posting kawan saya ni, macam terdetiklah hati ni mau tahu, pasal tahu kan emas ni berharga. Macam apatah lagi kalau emas satu emas fizikal lah, memang kalau fizikal ni tani mau pegang emas ni kita ni mau pegang. Apanya orang kata mahara yang maha guru, semua guru-guru emas ni lah katanya kalau kita ni pegang emas satu baru kita ni terasa auranya. Okay. Jadi masa tu saya belum lagi tu rupanya batas sudah saya bertanya ke dia pasal emas ni apa macam mana more into cara pembelian pasal kira the reason why itu memang tahulah sudah. It was a matter of how lah. Lepas itu pada satu hari terdetiklah hati saya ni untuk bermula. Saya bermula masa tu dengan 1 dinar. 1 dinar itu masa tu harganya RM904. RM902 Brunei RM904 Malaysian dollar. RM 904 ataupun bersamaan dengan kira-kira RM302 okey. Masa tu kata kawan saya ni 1 dinar ni memang pisang panas memang ikut giliran lah menunggu. Dan lagi satu public gold ni dia ada cawangannya di Miri. Masa tu senang ke Miri mungkin kalau saya ni minggu-minggu kali ke Miri. Allah alam risau mungkin sekurang-kurangnya pun sebulan kali tak indah lama lepas tu saya dapat emas ni. Ingat beberapa hari bulan tapi dapatlah saya emas saya yang pertama 1 dinar 1 dinar adalah emas yang paling hot item beratnya 4.25 gram. Banyak sejarahnya ni ceritanya. Bukan saja 1 dinar saya tapi
juga 1 dinar lah secara umumnya. Okey, itu akan diceritakan kemudian. Ini cerita berbalik kepada pengalaman saya ni. Okey, jadi masa tu saya bermula dengan 1 dinar. Jadi siok lah perasaannya, siok. Dan pada masa yang sama, kalau tidak salah, saya juga menerima saya punya order untuk 1 gram edisi Chinese New Year, tahun baru Cina untuk 2020. Ya, tikus tu lah, tikus warna orange. I don't have it here. Jadi datang red dengan saya punya 1 dinar tu datang pada masa yang sama. Semua happy saya. Di sana tah macam bermulanya cinta, sukanya saya kepada emas ni. Apa tu tadi, saya pun ada cakap kan, kalau tu sudah saya Ketani pegang emas tu, auranya tu sampai. Ketani tahu ia berharga, tapi mungkin selagi Ketani dia memegang tu, selagi tu Ketani dia rasa auranya. Okey. Jadi sampai satu masa, dah lama lah pasal tu, dalam sebulan kalau anda silap. Saya ingat saya bermula lagi menambah lagi simpanan emas saya dengan 20 gram. 20 gram masa tu kira-kira RM4,200. Saya masih ingat 4,200 sebabnya ia kira-kira berapa tu? Dia sampai 200 lah sebulan bayarannya. Saya ambil bayar bulan ataupun di Public Gold kita ni namakan Syariah Easy Payment Purchase. Easy Payment Purchase maksudnya bayar bulan selama 10 bulan. Okey, masa tu 20 gram ni hanya dapat kalau in the promo, masa tu dengan promo lah saya grab promonya bayar 10 kali untuk 20 gram. Tapi masa tu kalau bukan promo, 20 gram ni hanya boleh dibayar selama 4 bulan. So di Public Gold ada 2 pilihan untuk emas. Antara Ketani bali 4, antara Ketani antara Ketani bayar bulanan selama 4 bulan ataupun 10 bulan. Dah ingat suka memilih. Indah-indah. Itu saja pilihannya lah. Okey. Jadi saya grab tu bulan Oktober. Kemudian bulan 12 saya ada rezeki lebih. Alhamdulillah. Saya settlekan lah terus saya punya 20 gram tu. Seminggu selepas saya settlekan, dapat tu saya emas saya. Alhamdulillah. Masa tu ada stok. Jadi ini ada masalah. Dan saya pergi ke Public Gold Miri sendiri. Men-settle. Minggu depannya ada tiap saya punya introducer ni, kawan saya ni beritahu saya punya emas ni sudah ada. Jadi saya isi saja surat wakil dan ke dia lah mengambilkan. Alhamdulillah. Satu lagi tiap lainnya punya aura. Pasal macam mana tadi kan, 1 dinar ni tadi ia dalam kad jadi kalau kita ni buka ni kad ni, ia ia susut nilainya bertambah 1%. Maksudnya lagi kalau kita ni jual balik arah Public Gold, nilainya kurang sedikit. Tapi berbeza dengan 20 gram saya tu. 20 gram saya tu ia bunga emas. Bunga emas ni ia dapat dibuka tu. Dapat dibuka, ia dalam plastik cover saja. Dibuka dan dapat dikeluarkan lah emas tu. Best. Okay. So sampai sana. And I macam benar lah kalau simpan emas ni apa tu namanya, kita ni yalah, balik-balik saya cakap aura kan, simpan emas. Pasal emas satu juga dikaitkan dengan simpanan. Jadi bulan 1 kalau ada silap hujung bulan, sebab saya ingat saya jadi dealer bulan Februari, nama ada promo juga, promo untuk upgrade ke menjadi dealer. Okay. Untuk ini mana tahu berapa gram kan. Apa-apa pun saya teruslah menjadi dealer bulan Februari dengan satu pembelian lah. Dan bagusnya upgrade untuk jadi dealer tu, saya apa namanya ni,
saya pakai EPP 10, bayar 10 kali, dan itulah bagusnya. Di Public Gold, walaupun saya belum habis bayar pada waktu itu, saya boleh terus mempromot barang-barang Public Gold. Saya terus jadi dealer selepas saya buat pembayaran yang pertama. Alhamdulillah. Masa tu saya save lah. Memang masa tu niat untuk upgrade dealer tu pun untuk mendapatkan yang punya benefit sahaja dengan pembelian sendiri. Bukannya kan berniatkan mewar-warkan masa lemas. Okay. Sampai satu masa di mana Ketani diturunkan dengan COVID-19 ni, bermula di Brunei bulan Mac kalau tidak silap juga. Syarikat ataupun company yang di mana saya bekerja menyuruh kami kerja di rumah, work from home. 5 days a week memang kerja di rumah. Dan lainlah perasaannya kerja di rumah ni sepanjang minggu. Biasanya seminggu sekali ataupun saya jarang-jarang ambil. Masa tu rasanya bukan kena paksa kerja tu, cuma tidak ada perbezaan antara working and living. Wow, deep juga. Okay. Kirakan ngam jua masa tu macam why not I do this at night. I share my experience and knowledge yang industri berapa ni pada waktu malam. Macam tu. Di sanalah bermulanya hujung bulan Jun sampai bulan Julai. Kebetulan tiap bulan Julai ni sistem untuk melihat personal sales di Public Gold ni masa tu under maintenance. Jadi Indah saya tahu how I was doing lah. But anangnya kali newbie punya luck. Saya dapat sales RM 99,000 masa tu. Sikit lagi kan platinum, tapi tidak apa-apa, belum rezeki kan. Jadi masa tu saya dapat gold producer. Okay, akan diceritakan lagi di masa akan datang lah pasal itu. Dan seterusnya hingga hari ini saya menjadi dealer aktif di Public Gold. Alhamdulillah. Okay, sekian saja untuk hari ini. Semoga perkongsian ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like and share this video. Help me to help you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bertemu di lain kesempatan. Bye.